بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء وخاتم المرسلين وعلى آله وصحبه اجمعين وَمَنْ سَارَ عَلَىٰ أَهْدِيهِمْ إِلَىٰ يَوْمِ الدِّينِ أَمَّا بَعْدٍ Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Muslimin dan Musliman Rahimani Warahimakumullah Tuan-tuan dan puan-puan yang Allah kasihi sekalian Alhamdulillah pada petang ini seperti yang dijadualkan pada hari Sabtu jam 2.30 petang insya-Allah kita akan sama-sama uh, mempelajari tentang salah satu makhluk Allah Subhanahu Wa Taala yang makhluk ini Allah ciptakan ia mempunyai sayap sama ada dua sayap sama ada tiga sayap empat sayap dan ada pelbagai bentuk sayap lagi. Moga-moga tajuk ini dapat mengukuhkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat apa menambahkan rasa keagungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah pada petang ini kita akan menamatkan bab yang pertama yang mana bab yang pertama ini mengandungi empat topik di dalamnya yang mana kita masih lagi membincangkan pada bab yang kedua iaitu kita ingin mengetahui di dalam al-Quranul Karim bagaimanakah ayat yang ada menyebut tentang malaikat. Alhamdulillah dua siri yang lalu kita semua telah mengetahui bahawasanya di dalam al-Quran kadang-kadang Allah menyebut malaikat ini dengan perkataan ar-rusul. Ya ini alhamdulillah kita dah selesai. Kemudian alhamdulillah kita juga telah mengetahui uh, gelaran lain bagi malaikat adalah as-safarah iaitu duta ataupun kita panggil wakil Allah Subhanahu Wa Taala dan yang keempat yang ketiga yang kita belajar pada minggu lepas kita telah mempelajari perkataan al-junudu iaitu tentera-tentera rupa-rupanya di dalam al-Quran ketika mana Allah nak menyebut tentang ayat itu berkaitan malaikat Allah menggunakan gelaran malaikat itu dengan gelaran al-junud yaitu tentera-tentera insyaallah pada petang ni kita akan habiskan dua lagi gelaran yang Allah sebut tentang malaikat iaitu al-mala'ul a'la bermakna penduduk di alam yang tinggi dan yang berikutnya kita akan belajar tentang al-ashhadu para saksi. Jadi kalau kita baca ayat Quran kita jumpa Allah sebut mala'ul a'la. Ha, dia dalam Quran ni ada perkataan al-malak. Ha, dia ada perkataan al-malak juga. Tetapi kalau dia guna belakang tu ada al-a'la, ha, ia merujuk kepada malaikat. Okey. Untuk rujukan pembelajaran kita pada petang ini, kita masih lagi menggunakan nota yang pertama. Ha, yang kita dah berikan pada awal-awal kelas yang lalu. InsyaAllah pada petang ni, kita akan masuk kepada bab yang kedua. Jadi buat pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, bab yang kedua ini juga ada nota yang kedua yang telah dihebahkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Sila rujuk nota dalam Google Drive. Okey, insya-Allah nanti tu tak akan dapat nota yang kedua. Insya-Allah kita akan belajar Uh, maklumat yang berikutnya tentang malaikat. Baik, kita teruskan kepada uh, gelaran yang keempat. Uh, berada pada muka surat nombor sembilan. Sila buka muka surat nombor sembilan. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan jelas suara saya. Tuan-tuan boleh dengar. Sekejap ya, saya bukakan ni. Okey. Tuan-tuan boleh jelas? Boleh dengar suara saya dengan baik? Alhamdulillah. alhamdulillah. Put, alhamdulillah. Atau bagaimana? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, alhamdulillah. Uh, nota dapat? Nota ada ya? Siapa-siapa ha. yang saya. tak ada, tolong ya. Sama-sama kita ada nota rujukan untuk memudahkan kita. Memudahkan kita belajar. Okey, kita terus ke surat yang ke sembilan. Okay, muka surat yang kesembilan kita akan jumpa tentang perkataan al malaul A'la okay. Perkataan al mala. Okay, seperti mana yang saya ada sebut pada tuan-tuan uh, dan perempuan eh uh, perkataan al mala kalau kita ambil dalam Quran perkataan al malau sahaja al malau lebih kurang ada 22 ha, perkataan al-mala'u perkataan al-mala' kita akan jumpa dalam Quran disebut sebanyak 22 ini berdasarkan carian saya ha, dapatan saya kalau saya ada tersilap saya minta tolong bagi tahu ya kadang-kadang kita kira salah jadi setakat yang saya jumpa ha, ada 22 perkataan al-mala'u Al-Mala'uni dia merujuk kepada pembesar-pembesar Al-Mala' Tetapi yang kita nak rujuk pada malaikat adalah perkataan Al-Mala'ul Al-A'la Dia ada perkataan Al-A'la okay. Al-A'la kita tahu ada surah ada surah Al-A'la Sebismurabikal-A'la Dia merujuk kepada kalau Allah Ta'ala Allah Ta'ala maha tinggi, kadang-kadang disebut dengan nama Allah Ta'ala itu adalah Al-Aliyu. Kadang-kadang Al-A'la. Okay. Jadi Al-A'la di sini merujuk kepada malaikat penduduk penghuni yang berada di alam yang tinggi. Di mana? Jawapannya adalah di langit. Okay. Mari kita rujuk ayat dia. Surah yang rujukan pertama adalah Surah Tussafat. Okay, Surah Tussafat ayat nombor 8. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman: "Aku bilahi min al rajim, la yasmagun ila al a'la." ويقذفون من كل جانب okey jumpa perkataan al malaul al mala al a'la telah saya letakkan dengan warna kuning kalau tuan tengok nota soft copy yang saya paparkan okey kalau kita dah print hitam putih tak jumpalah warna kuning okey Allah bagi tahu kepada kita dalam surah Saffat. ha ya, siapa nak belajar tentang malaikat kan surah saffat kena dijadikan rujukan surah saffat di antara surah utama tentang malaikat ha, kalau macam kita nak belajar pasal jin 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 kita ikut dengan ustaz Abdullah Bukhari kan pasal jin jin ha, antara surah utamanya surah jin ha, baca surah jin Ha, tapi kalau nak belajar tentang malaikat, surah rujukan utamanya adalah Al-Sofat. Sebab apa? Sebab Al-Sofat ni sendiri maknanya adalah berbaris-baris yang merujuk kepada malaikat yang berbaris. InsyaAllah nanti sampai kepada bab yang tertentu, kita akan ceritakan macam mana malaikat itu dia berbaris di langit-langit. di langit. Dia berbaris untuk apa? InsyaAllah nanti sampai kepada bab itu. Okey, dalam surah Saffat. ayat yang ke-8. Okay, Allah mengatakan, لا يسمعون إلى الملأ a'la. mereka mereka di sini kita kena tulis mereka di sini merujuk kepada ni jin ah jin okey mereka tidak dapat mencuri dengar okey mencuri dengar apa percakapan perbualan ah perbualan siapa iaitu perbualan penghuni alam yang tinggi mereka ni adalah jin jadi jin okey jin jika mereka nak mencuri berita-berita di langit, maka mereka jin ni, dia takkan dia tidak dapat mencuri dengar. Mencuri dengar percakapan antara siapa dengan siapa. setelah Allah berikan, setelah Allah memerintahkan sesuatu urusan, suatu takdir, kan? Maka malaikat-malaikat ni kan mereka mereka sampaikan maklumat ni maknanya percakapan malaikat itu apa jin ini tidak dapat mendengar ha, tapi Allah tak sebut perkataan malaikat tapi Allah sebut perkataan al malail a'la penghuni alam yang tinggi okey kalau kita baca dalam ha, sebenarnya bab ni saya nak terangkan dalam suratul mul nanti kan sampai ikut malam tadabbur Rabu malam kita akan cerita panjang tentang uh, tentang malaikat mencuri berita daripada langit ni kan mereka tak dapat mencuri dengar dia bermula zaman pengutusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum sebelum diutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mereka dapat mencuri dengar berita-berita di langit tetapi apabila Nabi SAW dibangkitkan oleh Allah, mereka itu dia tak dapat mencuri dengar. Okay. Dan jika mereka nak mencuri dengar, وَيُقُذَفُونَ مِنْ كُلِّ جَنِبِ Mereka akan direjam, akan dilontar dengan api daripada segala arah. api kat situ dia merujuk kepada bintang. Kalau kita baca dalam suratul mul kan, Uh, kalau kita baca dalam suratul mul uh, rujuman li syayatin Allah so, kata bintang ni dia bukan sekadar menghiasi langit tetapi dia digunakan untuk rujumal li syayatin uh, adalah untuk uh, merejam iaitu dengan lontaran uh, apa uh, daripada api-api yang terhasil daripada bintang kepada siapa? kepada para jin. Ha, di sini kita dapat belajar. Masya Allah. Rupanya, Al-Mala'il A'la adalah malaikat. Okey, cuma saya nak tanya tuan-tuan dan perempuan. Dalam Quran terjemahan tuan-tuan dan perempuan, diterjemah malaikat terus ke? Ataupun dia terjemah penghuni alam yang tinggi? Siapa boleh berikan maklum balas dekat dalam Quran terjemahannya? Siapa Quran terjemahannya? Dia ada terjemah penghuni alam yang tinggi malaikat tak so, dia terjemah malaikat terus ya yeah. okey terima kasih uh, Kak Ruhaya o kan betul eh okey yeah. lagi ada tak yang lain diterjemah penghuni alam yang tinggi tak ada ya? Eh? okey dia terjemah malaikat tu betullah ha betul lah tu cuma sebab kita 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 belajar jadi kita ikutlah terjemahan perkata dia ha jadi al malail a'la ni Merujuk kepada penghuni alam Al-a'la yang tinggi Sebab nanti waktu kita belajar Tentang malaikat, memang tempat Tinggal mereka adalah di langit ha, Mereka turun Kalau ada sebab Okey, nanti kita akan perincikan Okey, untuk mengukuhkan Perkataan Al-mala' al-a'la Dalam ayat 8 ni, betul ke malaikat? Ha kan? Okey, dalam nota tu saya dah letakkan pendapat. Okey, cuma dekat sini salah. Sini bukan Al-Ashad. Saya dah maklum pada minggu lepas. Dalam kotak ni letakkan perkataan Al-Mala'il A'la. Letakkan perkataan Al-Mala'il A'la di sini. Yang Al-Ashadu ni salah. Saya copy paste sebenarnya kotak ni. diagram ni menyebabkan saya tak sempat nak tukar. Al-Ashad ni tukar kepada al mala, al -Mala al A'la. Penghuni alam tinggi. Okey, sekarang kita nak kukuhkan tentang betul ke al malaul a'la itu tafsirannya adalah malaikat okey kita tengok dalam nota ni saya letakkan pendapat okey pendapat yang mengatakan al malaal a'la itu adalah malaikat uh, adalah pendapat al imamu ismail as-sudi ni di kalangan para para pentafsir di kalangan tabi'in muqatil bin sulaiman yahya bin Salam. Okay, ini di antara nama-nama para tabi'in. Okay, ini pun saya ambil dalam kitab tafsir. Uh, ini para tabi'in mengatakan itu adalah malaikat. Maknanya terjemahan yang kita nak pegang ni, maksud pentafsir yang kita nak pegang ni, maknanya kita ada rujukannya dari kalangan para tabi'in. Tabi'in bersabeguru guru dengan para para sahabat. Para sahabat berguru dengan Nabi SAW. Okey, kalau kita rujuk dalam kitab tafsir, akan kita nak tengok. Mungkin ada yang akan tanya, apa yang mereka curi dengar? Okey, yang pasti, Quran memang tidak pernah mereka dapat curi dengar. Tapi selain daripada Al-Quran, ia mereka boleh mencuri dengar seperti mana kata ulasan Ibnu Katsir. Ha al-Imamu Ibnu Katsir dia kata mereka iaitu syaitan-syaitan yang derhaka tu tidak sampai ke tempat yang tinggi. Tempat tinggi tu apa? langit. Okey, kita dah sebut tadi langit. Okey, dan para malaikat yang menghuninya. Maknanya para malaikat mereka menghuni langit. Okey. Di saat mereka, mereka ni maknanya malaikat yang berada di langit itu membicarakan apa yang diwahyukan oleh Allah Ta'ala seperti Allah wahyukan tentang syariat dan takdirnya. Ha. jadi tuan-tuan boleh catat eh? apa yang mereka nak curi dengar. Mereka nak curi dengar Aa, apa yang telah Allah sampaikan dalam bentuk syariat dan juga takdirnya Allah telah meletakkan menetapkan takdir tu di Lauh Mahfuz tapi malah para malaikat tidak mengetahuinya apa yang akan jadi pada kita para malaikat tidak mengetahui jika Allah Taala tidak beritahu semua maklumat itu adalah pada Allah jadi untuk jalankan semua takdir, takdir-takdir itu adalah para malaikat. Ha, jadi ketika nak menugaskan, menyampaikan maklumat tersebut di kalangan malaikat sampaikan, malaikat sampaikan itu, ada para jin yang mencuri dengar berita tersebut. Sebab itu nanti kalau kita ikut dalam Tadabur Suratul Mul, kita akan menyebut tentang bagaimana bumu-bumu ni kadang-kadang dia boleh tahu tentang diri kita Sedangkan dia tak pernah kenal kita ha, Kerana dia mengambil maklumat itu Daripada jin Jin tu mengambil maklumat Daripada langit ha, Sebenarnya kalau kita belajar Lebih detail lagi Sebenarnya ada malaikat yang Dia terlepas ha, Dia kena rejam, ada maklumat tu Dia sampai juga kepada Makhluk yang ada di bawah Ada ayat Quran tu Saya bukan uh, cakap tanpa ada dalil. Ada dalam ayat-ayat Al-Quranul Karim. Okay, tapi kita nak fokus kalau buka tajuk ni nanti pasal jin tu panjang pula. Ha, sebab itu tajuk ni sepatutnya tuan-tuan kena berinteraksi dengan Ustaz Abdullah Al ba Ustaz Abdullah Bukhari pada hari Isnin malam sembilan suku uh, tak minggu yang kedua dan minggu keempat. Ha, kerana itu Uh, fokus beliau, ha, kan itulah yang telah diberikan tanggungjawab kepada beliau untuk memperincikan tentang malaikat. Sepatutnya orang yang boleh belajar tentang jin, sepatutnya dia kena ikut belajar tentang malaikat ni, kan? Sebab apa? Ha, sebab malaikat ni termasuk juga dalam perkara raib. Percaya pada jin dia tak termasuk dalam rukun iman. Ha, percaya malaikat termasuk dalam rukun iman. Cuma jin termasuk perkara raib pun kita kena beriman. Okey. Kita terus pergi kepada tajuk kepada satu lagi ayat di dalam al-Quran yang menyebut al-mala'il a'la iaitu dalam surah Sad ayat nombor 69. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Ma kana liya min ilmin bil malail a'la idh yakhtasimun. Okay, ayat ni Allah Ta'ala bagi tahu Aku, dekat ayat ni sebenarnya cerita tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni sebenarnya dia kata tidak mempunyai sebarang pengetahuan tentang tentang apa penduduk alam tinggi ha, penduduk alam tinggi ni adalah malaikat okey penduduk alam tinggi nabi kata aku tak tahu kata nabi tentang penduduk alam tinggi tu iaitu malaikat semasa mereka yahtaasimun yahtaasimun ni maknanya mereka bersoal jawab ayat ni nabi beritahu nabi kata aku tidak ada ilmu sebenarnya apa yang terjadi apa sebenarnya yang berlaku semasa malaikat-malaikat penduduk alam tinggi tu mereka saling bersoal jawab Ah, ha, bersoal jawab sebenarnya tentang apa sebenarnya? Okey. Sebenarnya pada muka surat nombor 11. Cuba tengok muka surat nombor 11. Ha, sebenarnya ayat surah Sad tadi itu sebenarnya malaikat yakhtasimun mereka bersoal jawab tu sebenarnya dalam isu apa? Sebenarnya mereka bersoal jawab tentang penciptaan Adam sebagai khalifah. Itu jawapan dia. Ha, kalau kita nak tahu ada soal jawab antara malaikat kepada Allah tentang penciptaan Adam sebagai khalifah kita kena rujuk dalam surah al-baqarah ayat nombor 30. Ah ha, di mana yang dikatakan mereka ber soal jawab tu? Ha, kalau kita baca ayat 30 ni kita tahu ketika mana Allah bagi tahu kepada malaikat. Ketika Allah berfirman kepada malaikat Allah kata aku nak jadikan seorang khalifah di muka bumi. Ha, lepas tu malaikat berkata. Ha, yang malaikat berkata ni lah sebenarnya yang ayat yang kata ikh yas yahtasimun yang ya Allah kata dalam surah Sad tadi tu yang para malaikat bersoal jawab. Okey, untuk jawapan kenapa mereka bersoal jawab kepada Allah nampak ayat macam tak setuju Allah menceritakan khalifah tu. Okey, untuk maklumat ini sebenarnya. Okey, saya tak mau cerita pada petang ini kerana saya akan sediakan nota yang khas tentang kenapa malaikat tu bertanya. Kan? Isu utamanya, kenapa Allah nak bagi tahu? Ha, kenapa Allah Taala nak berfirman kepada malaikat nak bagi tahu? Ramai orang duk bincang, kadang-kadang dia bincang tentang Kenapa malaikat tu kata nanti ada orang buat kerosakan kat, kerosakan kat muka bumi? Dia terlupa untuk bertanya. Kenapa Allah perlu bagi tahu kepada para malaikat dia nak ceritakan Adam? Allah Ta'ala ni tak ada siapa boleh persoalkan apa dia buat. Kan? Allah Ta'ala boleh buat tanpa bagi tahu apa-apa pun. Tapi soalannya kenapa Allah bagi tahu tentang para malaikat? Okey, jawapan ni sebenarnya saya nak ulas nanti pada bab yang kelima. Ha, tapi bab kelima tu panjang lama juga. Okay, kita tengok dekat nota, kan, dekat bab kelima kau tanya bab lima bab apa? Okey, dekat dalam nota siri satu ni nota pertama pada muka surat nombor 15 dan 16 kita ada letakkan senarai tajuk apa yang kita nak belajar. Muka surat nombor 15 uh, 16 sampai muka surat nombor 18 Okey Cuba tuan, -tuan tengok uh, Dekat part mana yang kita akan belajar nanti Okey Tentang Aa, kenapa ada para malaikat ni bertanya kepada Allah Ta'ala tadi tentang penciptaan malaikat khalifah tadi tu sebenarnya kita akan belajar lanjut dekat bab yang kelima kalau kita tengok buka surah surat nombor 15 kan kita tengok dekat muka surat nombor 15 bab yang kelima Aa, kita akan belajar pada yang, yang pada perkara pertama tu pertanyaan para malaikat tentang hikmah kejadian manusia kita sekarang baru sampai bab satu. Lamanya ustaz nak tunggu bab yang kelima. Okey. Kalau tuan-tuan nak ikuti, cepat sikit nak tahu maklumat tu, saya minta tuan-tuan ikuti kelas hari Isnin besok malam. Besok malam, ya, yalah. Isnin malam eh, Isnin malam Selasa hari Isnin tapi minggu pertama dengan ketiga saja. Okey, kita akan belajar tentang fakta di sebalik kisah para nabi. Ha, nanti waktu kita bincang hari Isnin ni kita akan mula bincang tentang Adam. Kan? Maka di antara isu yang kita akan rungkaikan adalah tentang Mengapa Allah Taala nak bagi tahu pasal malaikat tentang cerita Adam? Lepas tu kenapa uh, malaikat ini dia mengatakan uh, nanti mereka akan buat kerosakan? Ha nanti kita akan bongkarkan jawapan yang sebenar-benarnya bagaimana cara berinteraksi dengan ayat-ayat seperti itu. Ha itu nanti kena ikut kelas hari Isnin. Isnin esok malamlah. Ha insya-Allah nanti kita kita dah mula dah besok malam dengan tajuk kemuskilan tentang Adam alaihi salam. Okey, kita akan bincang secara ilmiah. Ha, nanti saya akan bantu tuan-tuan puan macam mana kita nak lihat angle sudut nak faham ayat ni tersurat dan tersirat. Macam mana kita nak faham ayat tu secara implisit dan eksplisit. Insya-Allah InsyaAllah nanti kita akan bincangkan. Jadi saya minta maaf lah pada petang ni memang saya tak dapat. Kalau tak tanya, tanya soalan, memang saya tak sempat nak jawab tentang uh, kenapa para malaikat tu dia bertanya tentang penciptaan Adam. Okay. Tetapi kenapa saya bawa pasal Adam tadi? Kerana nak bagi jawapan. Kan, apa yang Nabi cakap dia tak tahu para malaikat ni sedang bersoal-jawab? Uh, jawapannya bersoal-jawab is yakhtasimun dekat sini ia khutasimu dekat sini merujuk kepada sewaktu penciptaan Adam sebagai khalifah. Okey, dalam okey nak kukuhkan maklumat al-mala'il a'la ni adalah malaikat. Okey, tuan-tuan tengok lihat dekat dalam kotak di bawah tu, cuma saya minta maaf sangat sebab saya yang ni tersilap. Saya minta tuan-tuan tulis perkataan al-mala'il al a'la di sini, bukan al-ashhad. Okey, tolong padam tulis Al-Mala'ul A'la dekat sini eh. Ha, yang dekat dalam nota ni dia agak tersilap lah. Ha, ni, yang ni bukan Al-Al-Asyad. Ni salah. Okey, salah. Tulis Al-Mala'ul al A'la. Okey. Surah Sot tadi, siapa yang kata, ha, siapa yang kata bahawa Al-Mala'ul A'la ni adalah malaikat, Jawapannya adalah seperti Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma ni sahabat Nabi. Hasan al-Basri tabi'in, Qatada, Ismail al-Suddi, Muqatil bin Sulaiman, Sufyan al-Thawri. Okey, jelas tuan-tuan dan -tuan, puan Okey. Kita terus kepada bilangan yang kelima. Kita terus pergi kepada gelaran yang kelima. Dua tempat tu je ada sebut tentang Al-Mala' Al-A'la. Okey. Kita terus kepada yang kelima. Boleh tuan-tuan puan ya? Okey. Yang kelima dalam Quran kadang-kadang Allah tak guna perkataan Al-Mala'ul A'la tapi Allah menggunakan dengan istilah Al-Ashhadu para saksi. Para saksi Okey Ayat dalam Quran Yang sebut tentang Al-Ashadu Berkaitan dengan malaikat Ada dua sahaja Di dalam Al-Quranul Karim Okey Kita tengok Ayat pertama Yurujukan rujukan pertama Dalam surah Hud Ayat nombor 18 Okey Allah Ta'ala berfirman A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa man azlama mimma iftara ala Allahi kadhiba. Allah kata siapakah yang lebih zalim daripada orang yang membuat pendustaan terhadap Allah. Okey Allah kata siapa lagi yang lebih zalim daripada orang yang menipu menggunakan nama Allah menipu Allah menipu maksudnya maksudnya dia berdusta terhadap Allah kan dia kata Allah ni bukan-bukan macam-macam dia kata dia buat cerita-cerita tentang Allah taala Allah kata orang tu lebih zalim lepas tu Allah mengatakan orang yang demikian Tuhan kata ulaika yuraduna ala rabbihim orang yang demikian sifatnya sifat apa sifat yang berbohong terhadap Allah taala ni akan dibawa menghadap Tuhan mereka. Okey, lepas tu Allah sambung. Wa yaqulul ashhadu. Para saksi akan berkata. Ha, para saksi itu akan kata ketika mana orang yang dekat dunia dia buat dia telah menipu Allah Taala kan. Dia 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 telah menyandarkan perkara tak betul tentang Allah. Contohnya kalau macam ada orang mengatakan Allah ni ada anak contoh kan orang yang macam ni dia akan dibawa menghadap Tuhan mereka di hari akhirat maka akan ada saksi-saksi. Ha. Jadi para saksi tu dia akan kata ha ula illazina ala rabbihim. Para saksi tu akan kata inilah orang yang telah berdusta terhadap Tuhan mereka ala la'natullahi ala zalim. Allah kata apa? Ingatlah. Allah melaknat orang yang zalim. Okey. Para saksi ni siapa? Ya, ha, isu dia. Para saksi dekat ayat ni dia adalah siapa? Kan? Okey. Saya datangkan uh, dalil dia. Saya datangkan sumber dia. Okey. Kalau tuan tengok di dalam nota muka surat berapa ni? ke surat nombor 12 dalam kotak kan dalam diagram tu kan nampak ya jelas ya okey para saksi dalam ayat surah hud 18 tadi terbahagi kepada dua pendapat okey ada mengatakan para saksi dekat situ dia adalah para nabi ada yang mengatakan dia adalah malaikat tapi ada ulama kata dua-dua kan? Ialah sebab zaman Nabi kan Nabi kan dengar tahu ada umat yang mengatakan yang bukan-bukan tentang Allah. Maka para Nabi ini nanti dia pun akan jadi saksi. Ia akan kata orang ni lah sebenarnya yang telah berdusta atau berdusta terhadap Allah. Maka saksi yang berikutnya juga adalah di kalangan para para malaikat. Okay, ini ada dua pandangan. Okey, yang kata al-asyhadu tadi adalah para nabi adalah pendapat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma dhahak Ibnu Muzahim, Zaid bin Aslam, ni semua tabi'in ni. Mereka Ibnu Abbas. Ibnu Abbas saja sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ad-Dhahhak, Zaid bin Aslam, Muqatil bin Sulaiman At-Tabari. Ha, kalau Al-Imam At-Tabari dia juga kata ini adalah malaikat. Okey. Yang eh yang kata Nabi, yang kata Al-Ashahadu itu adalah malaikat penjapat Imam Mujahid. Qatadah Zaid bin Aslam. Eh, ada dua nama Zaid bin Aslam dekat sini. Sisi sini ada Zaid. Kat sini pun ada Zaid. Maknanya Zaid bin Aslam dia pegang dua pendapat. Dia kata Al-Ashahadu kat sini boleh jadi dua-dua. Ha. Sulaiman bin Mehran termasuk Al-Tabari. Al-Tabari ni, Al-Imam Al-Tabari dalam tafsir dia, dia pegang dua-dua. Dia kata Al-Ashadu kat sini, boleh bawa dua makna. Nabi pun boleh, para Nabi pun boleh, para malaikat pun boleh. Okay, jelas lah Puan. Dua-dua tu boleh jadi saksi. Sebab kita tahu nanti di akhirat, di antara saksi-saksi adalah para Nabi. Termasuk juga para mala malaikat. Okay, jelas lah Puan. Dapat ya? Okey, siapa Quran terjemahan dia dekat ayat surah Hud 18 ni dia terjemah sini malaikat terus. Okey, dia, dia, terjemah para saksi. Siapa boleh kongsikan? Dalam Quran dia ada terjemah apa kat situ? Al Ashhadu tu. Mohon bantuan tuan Okey. Para saksi ustaz. Para saksi. Tapi dalam nota dia mention malaikat, nabi-nabi dan anggota badan sendiri. Oh, itu dalam apa? Dalam footnote ke dalam kurungan? Footnote, footnote, footnote. Ah, okey dalam footnote. Okey, yang anggota badan tu macam tangan, kaki tu itu memang ada ayat Quran kata dia dia uh, dia menjadi saksi. Tapi wallahu alam, kalau ikut Tabari tidak jumpa yang kata saksi pada tangan tu, tapi tangan tu dia memang jadi saksi tu betul lah surah Yasin ada sebut. Tapi pada konteks ayat wallahu taala. Tapi okeylah betul lah. Uh, apa yang ditulis dekat situ. Okay, ada tak dia terus tukar kepada malaikat? Ada tak siapa Quran terjemahan dia? Ha, dia tulis saksi-saksi. Tapi kalau dia tulis saksi-saksi saja, ada tak dia terangkan saksi-saksi tu apa dekat Quran terjemahan? Okey, yang Kak Rohaya pakai tadi tu Quran terjemahan cetakan apa? cetakan apa Okey tuan, tuan ada tak yang lain, yang um, lain. saya punya dia tulis saksi lepas tu ada footnote Mhm mm footnote Dia, dia tulis right, footnote right. Ah, ah, apa right. maksud para saksi di sini adalah malaikat nabi-nabi dan anggota badannya sendiri Okey itu terjemahan cetakan apa Ah uh, terjemahan uh, tu karya bistari Okay, nama dia, nama kuali terjemahan tu dia ada nama. Dia, Haramain. Saya punya Mokja. Ya, ya, Haramain. Haramain. Haramai. Ya, yang ya. Kak Raya punya? Mokjam. Al-Mokjam. Yang, ya. yang Karya Bistari ya? Ya, ah, saya saya punya Haramain ya. Kaya, karya, ah, karya okay. Bistari Haramain. Oh ah, ya. Yeah. Okey. tak apa. Betul lah tu. Betul lah tu. Okey. Dia dia termasuk dalam perbincangan yang kita terjemah tadilah. Okay, Terasa eh? ha, ya sebab kadang-kadang memang perlu letakkan footnote ataupun letak dalam kurungan. Sebab nanti akan orang yang baca Quran tu dia baca terjemah dia akan bertanya siapa pula saksi kat sini. Ha jadi memang sangat baguslah kena memang selalu kena buat selalu footnote. Okay, Kita teruskan kepada kepada ayat yang kedua dalam surah Ghafir ayat 51. Okey surah Ghafir ayat 51. Allah bagi tahu inna la nanfur rusulana wal amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqoomul ashhad okey kita tengok dekat sini kan ayat ni Allah bagi tahu sesungguhnya kami tetap membantu rasul-rasul kami ha dekat ayat ni Jangan terjemahkan Rasul dekat sini adalah malaikat. Ha, sebab kat sini konteknya lain. Rasuluna kat sini, Rasul-Rasul kami kat sini adalah para Nabi. Alayhimussalatu wassalam lah. Okay, jadi Allah bagi tahu sesungguhnya kami tetap, kami pasti akan membantu, akan tolong Rasul-Rasul kami. Waladzina amanu dan orang yang beriman di mana semasa kehidupan dunia ni dan juga Allah akan bantu para rasul dan orang beriman bukan saja dekat dunia Allah kata wa yauma yaqumul ashhad dan juga pada saat bangkitnya saksi-saksi ha hari kiamat okey yauma ni yauma ni maknanya adalah harilah pada hari. Hari. Hari tu hari apa? Hari kiamat lah. Hari kiamat tu hari yang akan dibawa saksi-saksi. Itu -saksi. ha, yang sangat menakutkan. Kalau macam sekarang, kita boleh pertahankan diri kita. Saya tak buat. Eh, saya dah buat. Saya tak cakap. Eh, saya dah cakap. Ha, dekat dunia, kita sukar untuk, kadang-kadang sukar untuk berkata benar. Tetapi di hari akhirat kita tak boleh tidak. Kalau kita berkata tidak benar, nanti hari itu akan dipenuhi dengan para saksi. Okey, tapi para saksi dekat sini siapa yang dimaksudkan? Okey, kalau kita rujuk dalam tafsir, okey, kat sini terpecah kepada tiga pula. Okey. Ada yang mengatakan para saksi kat situ adalah para nabi. Ada yang kata, hmm, malaikat. Ada yang kata, termasuk orang beriman pun akan jadi saksi. Okey, yang kata para nabi ni macam Qatadah, Zaid bin Aslam. Yang kata malaikat ni macam Mujahid, Qatadah, Zaid bin Aslam. Eh, ada dua kali ke? Tersilap ke? Tak. Sebenarnya memang Qatadah, dia pegang dua pendapat. Dia kata, Al-Ash'ad kat situ, dia juga para nabi, dia juga adalah malaikat. Zaid bin Aslam pun kata macam tu. Dia juga adalah malaikat. Dia juga merujuk kepada para nabi. Sulaiman bin Mahran, Muqatil bin Sulaiman, kata dia adalah malaikat. Tapi ada satu pendapat daripada Qatadah, dia kata orang beriman. Maknanya Qatadah ni, dia pegang tiga-tiga. Dia kata Asyhad dekat sini, dia kata boleh jadi dia termasuklah para nabi, boleh jadi malaikat, boleh jadi orang beriman. Tetapi apa yang kita nak bincang pada petang ni kita nak belajar kita bukan nak bincang tentang ini betul ke ini betul ke kita bukan nak bincang dari sudut pemilihan kita nak buat sesi macam nak memilih yang mana lebih tepat sebab tu memerlukan kaedah yang lain tetapi kita nak menyatakan bahawa senya kan gelaran malaikat ni juga dipanggil al-ashhadu merupakan pendapat tafsiran yang kuat yang dikatakan oleh para ulama tafsir. Okey jelas. Dah teradap pun eh. Okey, siapa dekat Quran dia ditulis para saksi. Siapa Quran dia, siapa yang dia ada terjemah macam mana tu dalam Quran terjemahannya. Dia terjemah apa? Sama ustaz, para saksi. Dalam dalam footnote? Tak ada. Tak ada. Tak ada pula. Oh, ada. ada pula. Tak ada. Oh, tak ada pula. Okey, kalau macam tu kita nak faham apa tu? Kalau sebelum kita belajar apa kita faham saksi kat situ. Ha, nah, jadi kalau dah tak ada footnote tulis footnote. ha, tulis, tulis dekat dalam Quran terjemahan tu. Sebab kita kan kita kan kita dah peringkat kita bukan sekadar nak baca tapi nak tengok terjemahan kan. Tapi kalau terjemahan tu tak membantu kita, takut kita tersalah faham. Jadi macam ni. Kalau terjemahan tu tak membantu kita untuk memahami kena buka kitab tafsir. Ya. Yeah? Ha, kena buka kitab tafsir. Jadi pengajaran kita dapat banyaklah pengajaran yang Rupa rupanya nanti di hari akhirat hari yang penuh dengan saksi. Kalau sekarang saksi boleh dijual beli, mungkin sekarang saksi-saksi yang buat-buat cerita, tapi di akhirat tidak. Di hari akhirat saksi itu sangat kuat. Kan? Sebenarnya Allah tu saksi paling besar sekali. Ha, tapi Allah hikmahnya Allah datangkan saksi-saksi yang lain. Okay, termasuklah para malaikat. Alhamdulillah, selesai dah kita tentang lima gelaran malaikat penyebutan di dalam Al-Quranul Karim. Okay. Kita pergi kepada topik yang ketiga pada bab yang pertama, kenapa Allah ciptakan malaikat? Ini juga di antara soalan yang popular yang orang bertanya. Kenapa Allah nak ciptakan malaikat sedangkan Allah boleh buat semua perkara? Okey, sebenarnya Allah bagi tahu dalam suratul anbiya ayat 26 dan ayat nombor 29 Allah bagi tahu apa wa qalu takhazar rahman walada subhanah bal ibadum mukramun Allah bagi tahu dan mereka berkata mereka ni adalah orang-orang musyrikin mereka berkata Allah yang maha pemurah mempunyai anak. Okey, jadi Allah Ta'ala menafikan kata-kata itu. Cara Allah nak menafikan kata-kata itu, Allah menggunakan kaedah bertasbih. Itu yang Allah kata, subhanah, lah dia. Bahkan, bahkan, yang kata anak dekat sini, kalau kita tengok dekat sini, Sebenarnya mereka kata anak tu siapa? Allah tu ada anak. Anak tu siapa? Malaikat. Orang Arab musyrikin, mereka mengatakan malaikat ni adalah anak perempuan Allah. InsyaAllah nanti bab kedua kita akan belajar. Pada nota kedua, insyaAllah. Kejap lagi kita akan belajar. pasal jantina malaikat. Jadi orang Arab musyrikin, mereka mengatakan Allah Ta'ala ni dia ada anak. Anak perempuan Allah tu adalah malaikat. Ha, mereka kata malaikat ni anak perempuan Allah. Jadi Allah telah nafikan. Dengan Allah kata maha suci dia. Allah kata Allah ni maha suci daripada apa yang mereka katakan. Kan? Jadi Allah Ta'ala nak menegaskan. Malaikat ni sebenarnya dia bukan anak Allah. Tapi dia tu siapa? Allah kata bal. Allah kata bahkan. Ibadun. Ha, mereka adalah hamba-hamba Mukromun yang dimuliakan. Ha. Jadi apa kaitan dengan hikmah penciptaan malaikat ni? Jawapannya adalah malaikat-malaikat ni mereka ni juga adalah hamba-hamba Allah. Mereka ni juga beribadat kepada Allah. Nak menunjukkan Allah ni maha hebat. Semua makhluk dia beribadat kepada dia Semua makhluk dia sujud pada dia Semua makhluk dia kena tunduk dan patuh kepada dia Termasuklah malaikat ha, Hebat tak Allah Ta'ala ni Jadi kenapa Allah Ta'ala ceritakan malaikat kan Yang tulis amal kita sedangkan Allah Ta'ala memang kita Allah Ta'ala dia maha tahu kan Kalau malaikat tak tulis pun Allah dia dah tahu dah ha, Tetapi kenapa kerana tugas yang malaikat jalankan. Ada yang bawa turun hujan, ada yang jaga dalam kandungan, ada yang jaga daripada jin, ada yang turunkan rezeki. Mereka-mereka ni sebenarnya tugasan itu sebenarnya itulah kaedah mereka beribadat kepada Allah. Nak menunjukkan bahawasanya Allah Ta'ala ni sentiasa akan diibadahi. Kalau makhluk kat langit beribadat kepada dia, adalah para malaikat. Ni bumi apa, langit-langit beribadat kepada Allah. Mereka sujud pada Allah. Matahari sujud pada Allah. Bulan sujud kepada Allah. Pintar-pintar sujud kepada Allah. Hebat tak Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi jawapan dia kenapa? Kerana malaikat diciptakan sebenarnya mereka juga adalah beribadat kepada Allah. Mereka juga adalah hamba-hamba Allah. Kan? Okey jelas ya maklumat ni secara ringkas. Okey. Lepas tu saya minta tuan-tuan tengok perkataan ibad kan. Okey. Perkataan ibadun kalau siapa yang pernah mengikuti belajar tentang penghalusan ayat Quran. Maksudnya kenapa Allah guna ibadun kan kenapa ibadun? Okey kadang-kadang Allah guna abid. Okey kadang-kadang Allah guna abid ba ya dengan dal kan abidun kalau Allah guna ibad kebanyakan ayat tu dia merujuk kepada hamba yang baik hamba yang taat okey okey kalau Allah guna abidun hamba yang lawan kepada ibad Ha, kita cari ayat yang ada perkataan Abid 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 dalam Quran kita tak jumpa ayat tu digunakan abid tu kepada hamba yang Allah yang hamba yang tidak taat pada Allah. Tapi kalau Allah guna ibadun kebanyakan ayatnya merujuk kepada hamba yang baik. Okey. Jadi kita tengok dekat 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 kotak tu, dekat kotak di bawah tu, ah jumpa tak hamba, apa cara hamba-hamba Allah? Bagaimana malaikat tu dikatakan hamba-hamba Allah? Ah malaikat ni dikata cara macam mana mereka menghambakan diri kepada Allah kerana Tuhan kata mereka adalah hamba Allah mereka perlu menghambakan diri kepada Allah caranya macam mana ada yang mereka buat ibadat khusus ibadat khusus ada yang sujud pada Allah Taala saja contoh dia tidak ada tugasan khusus yang lain ha, kan kerja dia adalah ibadat khusus saja pada Allah tasbih nanti kita akan tengok nanti kita akan belajar dekat ibadat para malaikat Oh, sangat menarik. Tapi ada pada di para malaikat, mereka ada tugas-tugas khas. Ha, ini yang banyak melibatkan dengan anak Adam. Ha, banyak juga dengan bab yang lain. Ha, jadi, hujungnya apa? Malaikat ni adalah perlu menghambakan diri kepada Allah Subhanahu SWT. Okay. Cuma, cuma malaikat ni dia spesialnya kat mana? Dia specialnya malaikat ni dia tidak pernah melanggar sedikit pun segala perintah dari Allah. Kalau mereka ibadat, mereka tak pernah penat. Kalau kita ada masa kita penat juga baca Quran ni, kan kita berehat sekejap. Ha, beza dengan para malaikat. Malaikat ni diibadat juga pada Allah. Tapi tidak pernah jemu-jemu. Nanti kita akan buktikan dengan ayat-ayat al-Quranul Karim. Ha, jadi kalau ada siapa-siapa yang kata, oh malaikat ni siapa penat nak catat amal manusia ni, ha, sebenarnya dia telah dia telah bertentangan dengan ayat al-Quran. Malaikat tak pernah buat sesuatu yang bu yang luar daripada arahan Allah, tidak pernah. Ha, nanti kita akan belajar sifat-sifat para malaikat malaikat. Kalau nak tahu buktinya kan salah satunya ini jawapan dia. Dekat surah Al-Anbiya yang kita baca tadi tengok ayat 29. Ah ayat nombor 27. Ah di sebenarnya 26 sampai 27 kan. Kita okay, tengok ayat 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 nombor 27. Allah kata apa? La yasbiqunahu bil qawli wa gum bi amrihi ya'malun. Mereka, mereka tu maksudnya malaikat-malaikat tadi tidak mendahului Allah dengan perkataan dan mereka pula melaksanakan perintah Allah. Sentiasa melaksanakan perintah Allah. Maknanya para malaikat, dia tak pernah cakap sesuatu yang bukan arahan dari Allah. Ha, oh, malaikat ni. Sangat integriti. Dia takkan buat kalau bukan dari kalau bukan perintah Allah. Mereka takkan turun kalau Allah tak perintahkan turun. Itulah malaikat. Batu tu kita kena belajar. Nak menunjukkan bahawa senya Allah Ta'ala ni maha hebat, maha agung. Kalau kita tak nak bertasbih kepada Allah, Allah mempunyai para malaikat yang akan membesarkan dia. kan? Okay. Nanti kita akan belajar lagi lah. InsyaAllah. Okey, habis bab tiga. topik tiga kita terus kepada topik keempat untuk kita tamatkan hari ini. Okey, kesimpulannya adalah untuk bab yang pertama ni, kan? Ha, macam mana cara kita nak beriman kepada para malaikat? Ini adalah baik pertama kena terangkan. Okey. Cara pertama macam mana dikatakan beriman dengan malaikat? Rukun iman beriman kepada para malaikat. Macam mana cara dia? Macam mana cara dia? Ha, sebab tu tajuk malaikat ni kalau boleh jangan miss sebab dia masuk dalam salah satu rukun rukun iman. Ah ha, tu yang kadang-kadang kita pelik juga orang kita ni. Kan? Ha, bak bab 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 pelik-pelik jin hantun oh pergi dia belajar tajuk jin tajuk jin abi kalau tajuk yang kaitan dengan doa malaikat malaikat doakan dia semua tu ah kadang-kadang sayang kan masyarakat kita ni kita tak apa kita doakan mereka dapat hidayah tu tapi semua orang dapat kenal malaikat okey macam mana dikatakan cara nak beriman pada malaikat ni nombor satu kita kena percayai kewujudan malaikat. Ini nombor satu. Kena percaya malaikat tu wujud. Percaya dengan yakin. Lepas tu kita kena mengakui bahawa malaikat ni salah satu makhluk Allah yang telah Allah ciptakan untuk beribadat kepada dia. Ini cara yang pertama, macam mana nak beriman kepada malaikat. Cuba tanya, kita tanya kawan-kawan, cuba tanya rakan-rakan, cuba tanya anak-anak kita. Kan rukun iman ada berapa bang? Rukun iman tu ada 6 ibu dia tanya. Okey, beriman pada malaikat macam mana bang? Dia katakan beriman pada malaikat. Ha, dia beri jawab tak agak-agak Tanya dekat dia. Kan? Ha, tadi kita ajarlah. Ha, beriman pada malaikat ni pertama kita kena yakin malaikat ni walaupun kita tak nampak depan mata kita dia wujud. Ha, kita juga kena mengakui Malaikat ni dia adalah hamba kepada Allah. Dia adalah makhluk Allah. Dia tidak ada kuasa yang hebat seperti Tuhan, tidak ada. Dia tetap makhluk Allah. Ha kena pegang begitu. Okey, yang kedua kita kena mengimani nama-nama malaikat yang disebutkan di dalam al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau Allah kata ada namanya Jibril, kita kena mengimani itu adalah nama malaikat Jibril. itu termasuk dalam rukun iman. Mengimani nama-nama yang disebut oleh Al-Quran dan Hadis Nabi SAW. Yang ketiga, kita kena mengimani apa saja berkaitan dengan malaikat. Apa saja yang berkaitan dengan malaikat, kita rasa mustahil ke, kita rasa pelik ke, kita rasa janggal ke apa? Apa saja pasal malaikat yang disebutkan dalam al-Quran dan hadis. Bukan yang orang cakap-cakap. Ha, contoh, orang kata Iblis ni adalah malaikat Azazil. Kita kena percaya dia adalah dia adalah malaikat dulu Azazil. Orang kata Iblis saya tak nak percaya kau kata aku tak percayalah Azazil tu dia adalah uh, iblis tu adalah malaikat Azazil. Kan malaikat lain, iblis lain. Uh, kalau yang tu kita boleh tak percaya. Sebab apa? Sebab yang katakan iblis tu adalah Azazil tidak ada satu ayat pun di dalam al-Quran yang sebut dan tidak ada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pun yang sebut. Maknanya kita boleh tolak dia. Iman kita tak akan gugur iman kita takkan berkurangan. Iman kita sempurna. Tapi kalau Quran sebut jelas-jelas tentang malaikat. Hadis Nabi SAW sebut jelas-jelas pasal malaikat. Kita rasa kita tak nak percaya. Maka iman kita akan ada isu dekat situ. Okey. Lepas tu bukan apa saja berkaitan tu termasuklah sifat-sifat dia dan tugas-tugas dia. Contoh, contoh kita akan belajar nanti bab nombor 2, dia ada sayap. Ya tu kan, dia ada sayap. Quran sebut surah Fatih terang-terang dia ada sayap. Tapi kalau kita kata aku tak percayalah malaikat ada sayap. Ish, burung je ada sayap contoh kan dia kata. Tak. Iman dia tu boleh maksudnya iman dia tu ada maksudnya iman dia tu boleh jadi rosak kalau dia sebab apa sebab apa sebab dia nolak Quran tu sebab Quran sebut macam tu ha, ada isu eh termasuklah tugas-tugas mereka ha, kan tugas-tugas mereka sifat dan tugas-tugas mereka so kena apa saja berkaitan dengan para malaikat tapi dalam Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang keempat kita kena menempatkan para malaikat pada kedudukan yang telah Allah tetapkan untuk mereka. Maknanya kita jangan sampai nak angkat kita janganlah sampai nak rendahkan malaikat ni kan menjadi makhluk Allah yang hina. Lepas tu kita kadang kita dengar cerita cerita malaikat ni macam cerita Harut dan Marut kan. Terpedaya dengan perempuan lah, apalah. kan? Jadi benda tu telah kita telah meletakkan malaikat ni pada tempat yang sangat yang sangat keji. Sedangkan Allah sebut tadi dalam surah Sot tu, ibadun mukramun. Mereka adalah hamba-hamba yang Allah muliakan. Ha. Tapi kita nak muliakan malaikat ni pula, jangan sampai kita nak kena sembah pula malaikat tu. Ha. Jangan sampai kita uh, kita meletakkan malaikat kedudukan seperti mempunyai kuasa Tuhan. Itu ha. pun tak boleh juga. Ha, jadi kita kena menempatkan para malaikat pada kedudukan yang Allah telah tetapkan untuk mereka. Maka inilah cara beriman kepada para malaikat. Secara umum ini yang boleh kita pegang. Okey. Macam mana nak beriman kepada para malaikat? Okey, sebelum kita pergi nota dua, kejap saya nak tengok ada tanya soalan. Okey, bagaimana dengan nama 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 sepuluh malaikat tu Ustaz? Okey. Nanti waktu kita belajar dekat tajuk nama. Ha, tajuk nama malaikat, nanti kita akan belajar dekat bab nombor dua. Tengok dekat kita punya syllabus kita akan belajar. Okey, dekat bab nombor dua ni. Okey, nanti kita akan belajar dekat bawah sekali. Nama-nama para malaikat secara khusus kan nanti kita akan belajar. Okey, apa yang kita pelajari uh, di sekolah-sekolah atau kita belajar di mana-mana yang mengatakan tentang nama sepuluh malaikat itu sebenarnya kurang tepat. Contoh, contoh, contoh uh, nama Israel contoh. Israel, Allah tak sebut nama tu dalam Quran. Allah tak sebut nama tu tidak disebut dalam hadis nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih tidak ada. Maknanya kalau kita kalau kita kata aku tak percaya malaikat tu Israel, tapi kalau kita tapi tapi kita kena percaya ada malaikat yang Allah tugaskan mencabut nyawa ha, itu wajib. Tapi nak mempercayai nama Israel itu, ha, dia tak dia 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 boleh dia, maknanya benda itu sebab tak ada nas kata namanya Israel. Tapi kalau kita menolak aku tak percaya ada malaikat maut, ada malaikat maut. Ha, yang itu boleh menggugat iman kita. Tapi tentang nama tu itu tak apa. Ha, yang paling pasti kalau kita letak nama Israel ni dia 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 masih lagi macam tak salah lah sebab sebab apa sebab kita meyakini tentang ha, cuma kita kena tahu Israel itu buat apa. Ha, tapi kalau kita kata Israel dia pergi hantar rezeki, ha, itu dah macam lain lah. Ha, tapi nama tu tak apa lagi lah. Dia, ma masih lagi kita kita ni orang yang beriman pasal nama tu. Termasuklah nama Raqibun Atidun. Ha, Raqib dengan Atid dia bukan nama malaikat. Dia adalah sifat ciri malaikat pencatat amal. Malaikat pencatat amal duduk kiri dan kanan ada ayat Quran yang sebut. Kita kena meyakini dia. Walaupun kita tak nampak, ada malaikat kanan, ada malaikat kiri pencatat amal. Tapi nama dia tu kalau kita tak nak percaya rakib atid nama dia tak apa. Ha, tapi kewujudan malaikat tu kena percayai. Malaikat pencatat amal terang-terang dalam Quran sebut. Cuma nama Ha, jadi nama tu tak maulah kita berat-beratkan tapi yang tepat raqibun atidun adalah sifat karakter kepada malaikat pencatat amal bukan nama ha, tapi kalau kita selama ni berpegang kepada nama tak apa tak dia bukalah kesalahan yang boleh gugat iman kita yang paling utama adalah pada apa pada kau percaya tak ada malaikat mencatat amal. Ha, yang tu penting. Ha, tapi walaupun ada sedikit kesilapan pada peletakkan nama tu, tu tak apalah. Benda tu tak perlu kita besar besarkan. Ha, tapi kalau nama dia ada, terang-terang macam, -terang, macam Jibril, kan contohnya kan. Ha, tapi kalau kita tak percaya, ha, yang tu bermasalah pada pada iman kita semua. Ha, itulah yang dapat saya jawab. InsyaAllah nanti Waktu kita belajar nama-nama pada malaikat dengan tugas tu, nanti kita akan terang. Apa mana raqibun? Apa mana atidun? Uh, raqibun atidun ni dalam bahasa mudah kita, malaikat yang tak pernah absent. Yang tak pernah ada ambil EL, emergency lift. Uh, malaikat yang tak pernah sakit. Uh, malaikat yang tak pernah cutilah, budak cuti lah. Macam budak-budak sekolah tu. Uh, itulah raqibun atidun. Haa. Uh, Malaikat yang tak pernah pisah dengan kita. Ha, nah, nanti kita akan ceritakan. Ha, nah, jelas tak, Puan? Itu dia panggil Rakibun Atidun. Okey. Al-Ashahad dalam surah Ghafir yang satu tu maksudnya para Nabi, Malaikat dan orang beriman ke Ustaz. Ha, uh, iyalah saya dah tunjuk tadi. Sekejap. Surah apa tadi surah Ghafir? Kejap. Surah Ghafir. Surah Ghafir. Ya. Yeah. Uh, al asyhad kat situ dia, dia dia boleh membawa kepada tiga makna. Sebab saksi-saksi ni, uh, semua ni boleh jadi, memang ada pun. Orang beriman pun boleh jadi saksi kepada orang lain. Uh, boleh. Tapi ini adalah pendapat daripada kotadas seorang lah. Uh, tapi para nabi, memang ada ayat lain terang-terang kata para nabi ni boleh jadi saksi. Boleh. Para malaikat, ada ayat lain kata para malaikat tu juga adalah saksi. Uh, jadi saksi kat sini, tidaklah hanya merujuk kepada kepada nabi manusia sahaja tetapi saksi juga di kalangan para malaikat wallahu taala a'lam baik ada soalan lain sebelum contoh orang beriman tu seperti wali ya, ustaz tak orang beriman ni orang beriman dia begini kalau adik ikuti kelas tadabbur suratul kahfi kita dah ulas tentang wali okey wali wali adalah orang yang beriman dan beramal soleh. maksud dia macam tu. Jadi orang yang beriman ni maksudnya tentulah orang itu dia dia dia, dia beriman dan dia buat amal falah. Jadi orang yang beriman dan dia buat amal soleh, mereka itu adalah wali Allah. Quran sebut. Ha eh jadi Uh, kita dah bincang tentang wali tadi. Jadi wali Allah termasuk orang yang beriman. Para nabi pun orang beriman juga. Cuma specialnya dia bukan orang biasa. Dia ada pangkat lagi kena kenabian. Uh, orang beriman ni orang yang orang yang mempunyai enam rukun iman tadi dan dia juga membuktikan dengan amal-amal salih. Okey, wallahu taala alam. Baik. Ada pertanyaan lain? Sebelum kita pergi kepada nota yang kedua Kita nak sambung Bab yang kedua okay. Ada pertanyaan tak? Okay, tak ada kan? Nota ni dapat tak? Nota nombor dua dapat ke tak dapat? Dapat tak nota nombor dua ni? Dapat Ustaz Alhamdulillah syukur pada Allah Ada siapa tak yang tak dapat? Ha, tak tahu macam mana saya nak cari nota ni Okey sekejap ya. Saya tengok sekejap dalam FB tak ada. Okey. Tak apa. Mm hmm. Okey. Kita teruskan boleh tuan-tuan bab yang kedua Kita tuan nak berhenti dekat sini? Ha, kita mula tadi dua setengah. Kita dah tiga, tiga puluh lima ni. Ha, kalau ada sahabat mana, mana yang ada kelah-kelah lain, kadang-kadang bolehlah ikuti juga kan. Ni boleh tengok rakaman juga. Okey, boleh kita teruskan. Teruskan Ustaz Masya Allah. Kita ya. buat sikit lagi ya. Okey, ada siapa nak tanya tu? Ha, ada siapa siapa ke? Okey, jom kita belajar bab nombor dua. Okey, bab nombor betul, dua ni. Betul. Ya, ya, ya. Ada saya pernah dengar yang rakib hati tu ada disebut dengan malaikat Kiraman Katibin. Iya, yeah, betul lah tu. Ha, tu itu betul nama tu. dia. Itu nama dia. Itu apa? Ha, Kiraman Katibin. Malaikat Kiraman kiraman yang mulia. Ketibin pencatat. Ha, jadi nama dia adalah, ialah nama spesifik tu tak adalah. Tapi kita boleh kata dia adalah malaikat pencatat amal. Malaikat mencabut nyawa. Ha, itu. itu itu lebih tepat lah sebab korang sebut macam tu. Ha, malaikat hmm. pencatat amal. Siapa nama dia? tak tahu tak tak disebut jelas nama dia tapi sifat dia tu apa raqibun atidun ha, macam tu jadi yang tepatnya kalau kita nak hafal kita hafal macam itulah okey ada 10 malaikat ha, malaikat ke-10 tu contoh malaikat pencatat amal ha, itu lebih tepat daripada sebut nama raqibun atidun jadi kiraman katibin tu Maknanya gelaran lah, Macam gelaran bagi para malaikat uh, Ya yeah. Gelaran bagi malaikat Juga merujuk kepada Malaikat tu Spesifik tugas dia apa hmm. Kiraman Malaikat yang mulia Katibin Pencatat uh, Ya'lamu ya Nama Taf'alun Ada dalam surah Ada dalam surah Al-Fitr ada okay. uh, Itulah Wallahu'alam Tapi isu rakit atik tu janganlah isu kita jadi isu yang berat sebenarnya ya iman hmm. kita masih kuat lagi ha, masih hmm. dipanggil orang beriman cuma cuma dari sudut ketepatan itulah kita boleh baiki sikit je sebenarnya okey yang pasti yang pentingnya sama-sama ha, ha, yang, yang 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 pentingnya adalah apa kita nak kena buat kalau kita tahu ada malaikat pencatat amal ha, kat situ yang kita kena ambil kita kena ambil istifadah dia. Ibrah dia penting kat situ. Okey, ada soalan lain? Sebelum kita sambung lagi bab yang kedua. Ha -ha. Ada? Okey, sebelum tu cuba tengok sekejap dekat nota nombor satu. Bab nombor dua ni nak belajar apa? Sebab bab nombor dua ni. Alright, bab nombor dua. Okey, mengikut dalam syllabus tu. Kita nak belajar tentang sifat fizikal para malaikat. Sebenarnya bukan sifat fizikal saya minta saya dah minta tuan-tuan betulkan. Dia umumlah bukan fizikal saja pada mereka ni. Nombor dua ni dia kita nak cerita tentang lebih kurang macam pengenalan awal pada kejadian malaikat, tempat tinggal dan sebagainya. Ah ha, jelas kan ya? kat sini. Jadi kita nak belajar kat sini ada banyaklah. Contohnya asal kejadian para malaikat dari apa? Waktu dia cipta hari apa ke ada ke? Saiz fizikal malaikat ni sayap malaikat tu rupa para malaikat, kedudukan malaikat, jantina malaikat. Okey, dalam nota dalam nota yang kedua ada maklumat ni. Ha, nota kedua ada maklumat ni. J, malaikat tu dari apa? Bila dia diciptakan? Macam mana saiz fizikal malaikat tu? Sayap malaikat ni setiap satu malaikat ada berapa sayap? Ha, contoh. Lepas tu kita nak belajar malaikat ni rupa paras dia macam mana. Lepas tu malaikat ni dia ada perbezaan ke pangkat darjat. Ha, kita nak tengok kedudukan sesama para malaikat. Malaikat ni dia lelaki ke dia, dia perempuan ke dia lelaki. Ha, kita akan cerita dekat Jantina. Ha, inilah maklumat ni ada dekat nota nombor dua. Nota dua and 2. Nota dua. Okay. Nampak? Kita nak belajar apa? Jelas ya? So kita belajar sistematik sikit-sikit. Sikit kita belajar. Pelan-pelan. Walaupun nanti kalau walaupun nanti kalau orang dah mula pergi kelas kan ni kan dah orang dah boleh berjalan kan uh, dah boleh ke mana ke mana kan jadi mungkin orang dah tak dan nak ikut kelas online ke mungkin orang dah buat kelas secara bersemuka ke insyaallah kita mohon rahmat Allah kita akan habiskan juga silibus kita ni. Ha, insya-Allah. Insya-Allah. Baru saya susun awal-awal supaya kita tahu hala tuju kita belajar, nak belajar nak belajar bagaimana, apa tajuk-tajuknya. Okey. Jelas ya? Eh? Okey, kita teruskan dengan dengan nota yang kedua. Okey, jom kita masuk bab yang kedua. Okey. Bab kedua ni di bawah bab dua ada beberapa pecahan topik-topiknya. Okey, ada pecahan topik-topiknya. Okey. Jom kita belajar yang pertama malaikat ni Allah cipta dia daripada apa? Semua orang tahu dah kan. Okey, penciptaan malaikat daripada cahaya. Okey. Cuma Okey. Tapi kita baca dulu tak kita saya keterangkan. Ada banyak sangat israt liat pasal malaikat ni. Okey, daripada cahaya. Okey. Quran ada bagi tahu tak malaikat daripada cahaya? Jawapannya tak ada. Dalam sumber Al-Quran tidak ada ayat yang mengatakan malaikat daripada cahaya. Jadi kalau tak ada Quran nak rujuk apa? Kita ada satu lagi sumber utama iaitu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Ada hadis riwayat Muslim. Ha ada nombor hadis riwayat Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini daripada riwayat Aisyah radhiyallahu anha. Nabi kata apa? Khuliqatal malaikatu min nurin. Para malaikat diciptakan daripada cahaya. Cuba tak perkataan nur nur ha, nur itu apa nur itu adalah ca, cahaya telah diciptakan malaikat min nur daripada cahaya okey lepas tu nabi kata wa kholiqal jinnu min min nur manakala jin diciptakan daripada kobaran api okey menunjukkan bahawasanya ada makhluk Allah dia dicipta daripada api siapa api jin kan lepas tu Allah mengatakan nabi mengatakan wa khuliqa adamu mimma usifa lakum dan adam pula maknanya manusialah diciptakan dari apa yang telah diterangkan kepada kamu apa yang telah diterangkan kepada kamu ni maknanya seperti mana yang Allah sebut di dalam Al-Quran. Ha. Allah kan dah sebut Adam ni daripada apa, daripada apa. Jadi kalau tuan-tuan kalau nak tahu susunan tanah-tanah tu, tuan-tuan ikuti kelas malam besok. Malam besok, kita akan kita akan lihat macam mana penciptaan Adam ni daripada tanah. Kita semua tahu tanah, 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 tanah. Tapi sebenarnya jenis tanah tu berbeza. Tanah yang pure tak campur dengan apa-apa. Quran panggil apa. Tanah yang telah dicampur dengan air. Dia dipanggil apa. Ha, itu pasal Adam. Ha, tapi dekat hadir ini Nabi tak sebutlah daripada tanah. Cuma Nabi kata Adam diciptakan dari apa yang telah diterangkan kepada kamu. Maksudnya apa? apa yang telah diterangkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Adam tu cipta daripada apa. Ha, Seolah-olah kalau kita tengok Adi ni, wah aku kena buat kerja rumah lah. Kena tengok Adam tu dari apa. Okey. Dekat nota kaki tu saya ada bawa beberapa contoh sajalah ayat-ayat dia. Okey. Ha, rujuk. Tapi nak tahu lebih lanjut, ikuti kelas malam besok. Kita akan rungkaikan kemuskilan tentang Adam. Ha. Okey. Jelas ya? Okey, di sini di sini kan. Okey, cuma cuma. Kalau kita rujuk dalam hadis ni, mungkin akan timbul persoalan. Cahaya dari apa yang Allah ciptakan uh, ciptakan uh, malaikat tu. Ada macam-macam pendapat. Uh, jadi kita katakan wallahu ta'ala a'lam. Cahaya yang Allah ciptakan malaikat ni cahaya yang mana? Kita tak tahu sebenarnya. Wallahu ta'ala a'lam Quran tak sebut hadis Nabi Sahih pun tak sebut Nabi cuma kata min nur Daripada cahaya saja. Cahaya spesifik Kita tak tahu Wallahu ta'ala a'lam Itu jawapan dia Dalam masa yang sama Hadis ni boleh jadi dalil Kalau ada sesiapa Dia mengatakan bahawa Iblis dia adalah dulu malaikat. Lepas tu dia turun pangkat. Nah ha, kan, kalau ada orang kata iblis itu adalah malaikat dulu. Ha, dia dulu malaikat. Jawapannya adalah salah. Kenapa salah? Sebab salah satu jawapan dia kita boleh guna hadis ni. Nabi kata, Nabi kata, kenapa kita kata iblis tu dia bukan malaikat? Ha, yang orang kata malaikat azazil itu tidak berfakta. <laughs> Okey, kalau orang tanya kenapa pula? Salah ke nak kata Iblis tu dulu malaikat? Kita kata, kita kata kita bukannya nak gaduh ke nak apa, tapi hadis kata malaikat tu daripada cahaya. Jin tu daripada api. Nampak tak beza cahaya dengan api? Kalau tu kalau orang kata tak caya lagi, cuba tengok ayat-ayat Quran yang jin tu, jin, iblis tu, dia tak nak sembah Adam, kenapa? kenapa? Kenapa iblis dia, dia tak nak sujud kepada Adam? Kan dia cakap apa dekat Adam? Dia, kan dia cakap, aku ni daripada api. Kenapa nak sujud kepada dia daripada tanah? Bermakna iblis sendiri mengatakan bahawasanya dia daripada api. Kan? Tapi hadis kata malaikat daripada cahaya bermakna iblis tu dia bukan malaikat. So iblis tu apa ustaz? Iblis tu daripada kumpulan jin. Ni jin, jin. Iblis dia adalah kumpulan jin. Maknanya maknanya dalam jin tu ada iblis. Uh, iblis, jin dia umum. Jalan sampai itu dalil dia. Uh, sebab tu kita nak buat kuliah yang macam tu. Fakta sebenar di sebalik kisah para nabi. Kita nak ajar masyarakat kita macam mana kita nak berpegang kepada satu fakta. Kan kita ajar macam mana nak dapatkan maklumat ini, macam mana kita nak jawab maklumat ini. Uh, tapi bukanlah kita paksa untuk pegang. Kan boleh nak terima-terima, tak nak terima pun tak apa sebab ini ini namanya majlis ilmu. Ha, so kita memberikan jawapan kan betul tak? Selama ni kita tak pernah tanya. Kan? Tapi kalau kita tengok jawapan pertama kita kena tengok dari sudut apa? Dari sudut dari sudut penciptaan tu pun dah beza. Ha, kan? Ayat terang-terang jin tu cakap sendiri kan. Ada banyak Al-Quran kan. Jin kata iblis cakap apa? Aku daripada api, dia daripada tanah. Ha, bermakna dia bukanlah malaikat sebab malaikat daripada cah daripada cahaya. Ah ha, lepas tu kalau orang kata pula dia daripada jin Ikut ustaz? Mana ustaz tahu dalil daripada jin? Okey, kita bagi dalil dia. Dalil dia ada dalam suratul kahfi. Tetap cari ayat. Jap, tak silap saya antara ayat dia tengah-tengah. Cerita watak jin ni eh, cerita pasal malaikat. Ha, ah kejap. Saya tunjukkan tuan-tuan. Boleh tak sekejap eh? Sambil kita ambil tajuk ni kan. Ha, kita tunjukkan cara cara kita nak berdalil. Waktu saya suka sangat kalau kalau saya bentang satu maklumat bukan perhatian kepada saya bulat-bulat saja, tapi saya nak bawa kepada tujuan belajar macam mana satu macam mana satu pendalilan itu dia dibuat dan ha, dapat beza kan? Okay, saya bukti yang kedua. Kalau orang tanya oh ya saya setuju betul iblis kata dia daripada api. Ha, saya dah setuju dah. Tapi kalau orang tanya ha, tapi kalau orang tanya lagi, nak kukuhkan kan? Betul ke iblis tu daripada jin? Okey, jawapan dia mudah. Okey, kejap saya tunjukkan nota uh, nota kejap ya. Eh. saya tunjukkan. Uh, saya tunjukkan ayat dia. Uh, sekejap. Surah uh, Teladan. Kejap. Kalau tuan-tuan ada kalau tuan-tuan ada uh, surah Al-Kahfi. Sekejap. Hmm, sekejap ya. Time cari ni dia tak jumpa pula. Okey. Sekejap. Hmm, hmm, I teladan surah Al-Kahfi. Sekejap ya. Okey. Sekejap. Sekejap ya. Sekejap. Ya bagi waktu sikit je ya saya tunjukkan pada tuan-tuan dan puan-puan. Haa. Uh, Quran ni Okey, kejap ya. Eh. Okey, tuan-tuan puan saya tunjukkan bukti dia. Ha, cinta daripada ha ni. Okey. Tuan-tuan saya tuan, tuan nampak tak saya buka uh, Quran Legacy novel kan? Okey. Tuan-tuan buka surah Al-Kahfi, tuan, tuan nampak tak saya bentang kat sini ni. Eh, saya tunjukkan gambar sini. Nampak tak? Mohon maklum balas tuan-tuan. Ya, -tuan, Nampak Ustaz. That... Nampak. Okey. Saya tunjukkan. Tuan-tuan buka ayat nombor 50. Maksudnya pasal Iblis ni duduk ayat tengah-tengah. Ha, kejap ayat 50 suratul kafi. Kita nak buktikan bahawa jin. Iblis tu daripada jin. Ha, dapat jawapan tu senang nak jawab. Kalau orang kata uh, Iblis tu daripada malat ikat azazil. Maklumat tu famous tu. mana patut tu banyak dalam YouTube pun ramai kita orang tengah Okey, jumpa dah. Nampak tak ayat 50? Saya paparkan sekarang kan? Kita, kita, tengok ayat dia. Eh? Kita tengok ayat dia. Kita tengok ayat dia. Allah Ta'ala berfirman. Wa il qulna lil malaikatis judu li adama fasajadu illa iblis. Kita tengok ya. Eh? Allah kata. Dan ingatlah peristiwa ketika kami berfirman kepada malaikat. Sujudlah kamu kepada Adam. Lalu mereka sujud melainkan iblis. Allah kata siapa tak nak sujud adalah iblis. Semua orang tahu cerita ni. Okey, betul. Ramai orang tahu cerita ni. Di iblis. Tapi selepas Allah kata iblis tu tak nak sujud, Allah kata iblis ni siapa? Kana minal jin. Nampak tak? Kana minal jin. Okay, kita jumpa perkataan iblis, kita jumpa perkataan jin. Tuan kata apa? Ketika Iblis tak nak sujud, Tuhan kata apa? Ia adalah berasal dari golongan jin. Siapa kata? Allah yang kata. Allah kata Iblis. Iblis, dia tak nak sujud pada Adam. Kenapa? Iblis ni siapa? Kena minal jin. Dia adalah daripada kumpulan jin. Dapat jawapan dia? Jadi, iblis dia adalah daripada kumpulan jin. Jadi jin ni dia umum. Okey. Jelas kan? Ha? Iblis daripada kumpulan jin yang jahat lah. Dia ha, daripada kumpulan jin. Okey. Jin. Jin. Kata Nabi tadi dalam hadis ada jin tu daripada apa? Kita belajar tadi. Ha, Nabi kata apa? wa khuliqal jannu mim marjim min nar jin daripada api jin tu siapa antara jin tu iblis jadi iblis dari api nanti kita akan belajar lagi kenapa jin kerana sifat api itulah ha jin dia marah dia nak gaduh dengan orang dia suka dia kita akan sebut nanti kita akan belajar lagi Okey jelas tak? Oleh yang demikian kan berbeza iblis dengan malaikat. Malaikat dari cahaya. Iblis dari api. Ah ha, jelas kan? Ha, itulah jawab itu antara dua jawapan dia. Hmm. Dua jawapan yang kita boleh tolak kalau orang kata iblis itu daripada malaikat ataupun orang kata malaikat azazil itu adalah satu ungkapan yang tidak berfaktakan ayat Quran ataupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa tu ada yang tanya pula. Okey kejap. Ada yang tanya. Adakah iblis dan jin itu dari spesies yang sama? Iyalah. Jin iblis tu adalah jin. Jin ni dia adalah ciri-ciri jin tu jin tu makan tulang, jin tu gini-gini. Maknanya iblis daripada spesies jinlah. Ha jelas tak? Itu je bezanya. Uh, it, it, itu dia punya persamaan dia kita dah sebut tadi. Okey, lepas tu kita tengok soalan ni ada tanya, bagaimana pula dengan syaitan ustaz? Adakah golongan jin dan iblis? Ha okey. begini. Syaitan pun daripada golongan jin. Dia begini. Maksud dia Hmm, kejap. Okey. Panjang juga soalan ni, betul saya tak buka soalan. Okey, tak apa. Kita, kita tak jawab jawab. Okey, jin. Jin, jin. Dia ada dua. Yang otainya, yang besarnya adalah iblis. Dalam jin ni dia ada syaitan. Jelas tak dia syaitan. Baik. Iblis daripada syaitan, eh, iblis daripada kumpulan jin, syaitan pun daripada kumpulan jin. Maknanya jin ni dipanggil jin yang jahat lah. jin yang jahat ni dia ada terdiri daripada iblis, dia terdiri daripada syaitan. So syaitan inilah nanti yang akan membantu iblis ni. Uh, kalau belajar lebih lanjut dalam hadis Nabi, iblis ni dia punya tinggal sananya di laut. Dia ada hadis Nabi salah satu Nabi sebut bab tu. Uh, tapi saya tak mau panjang-panjang lah, Tapi saya jawab jawapan dia. Bahawasanya iblis dan syaitan dia daripada kumpulan jin. Ni iblis dan syaitan dari jin. Jelas? Dapat ya? Okey. Maknanya ketua jin yang jahat tu adalah iblis lah. Iblis lah. Okey, jelas. Faham eh? Yeah? Okey. Itu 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 jawab itu itu jawapan. Semua tu ada dalil lah. Aa, tak sempat untuk saya bentangkan kesemuanya. Itu yang dalil yang kita boleh buat. Jadi alhamdulillah pada petang ni kita dapat tahu oh rupanya malaikat ni dia memang daripada cahaya. Tuan-tuan, saya kena ambil maklumat ni nanti senang tuan-tuan nak dapat jawapan kenapa malaikat ni dia seperti dia tahu akan ada dekat muka bumi ni orang nak buat kerosakan. Ha, kita kena tahu sifat cahaya. Ingat, eh? Ingat pegang maklumat ni. Malaikat dia daripada cahaya. Ha, sebab tu kita, sebab tu kelajuan dia, kepantasan malaikat ni dia tak sama macam makhluk yang lain. Kan dia daripada? Daripada cahaya. Okay. Antaranya sebab ni. Okey, apa yang menyebabkan jin dihisap amalnya, tetapi iblis dan syaitan terus dihumban ke dalam neraka? Apa yang menyebabkan jin dihisap amalnya, tetapi iblis dan syaitan terus dihumban ke neraka? Hmm, sebenarnya, kenapa jin dihisap amalnya? Begini, apabila Quran kata macam dalam surah Al Rahman. Apabila Allah Ta'ala kata tentang jin. Jangan kita keluarkan iblis dengan syaitan tu. Tentang faham tak? Kalau soalan tu tanya. Kenapa jin dihisap, iblis dengan syaitan dihubungkan ke neraka? Sebenarnya, iblis dengan syaitan tu, dia dalam kumpulan jin dihisap tadi. Itulah maksud dia. Tentang faham tak maksudnya? Kita jangan... Sebab tu saya kata tadi iblis dengan syaitan dalam kumpulan jin. Dia tu adalah jin. Iblis dan syaitan tu dia adalah jin. Jadi, kalau jin dihisap, bermakna iblis dan syaitan tu dihisap lah. Dia dihisap. Allah Ta'ala hisap dia. Uh, dalilnya, dalilnya, uh, kalau kita buka dalam surah uh, tu memang Allah ciptakan iblis untuk beribadat pada Allah. Tu yang Allah perintah sujud pada mula-mula tu. Ha, syaitan pun diperintahkan untuk beribadat kepada Allah. Ha, dekat situ jawapan dia. Jelas ya? Ha, jadi, tentuan kena jangan jangan keluarkan, jangan asingkan iblis dan syaitan tu daripada jin. Jangan asingkan dia. Iblis dan syaitan tu dia dalam kumpulan jin. Dia tu adalah jin. Ha, bukan kumpulan jin lah. Mudah faham. Dia tu adalah jin. Ha, dekat situ. Jelas ya? Ha, itu je. Jadi menjawab persoalan tadi. Okey, wallahu taala a'la. ala. Okey. Panjang tajuk tu dia kena dia cara nak present dia tu dia kena berbuatkan bentuk lukisan-lukisan tu. Insya-Allah nanti kita akan ceritakan. Okey, kalau orang tanya, ya ke ustaz, jipu kena ibadat pada Allah? Ya, ada dalam surah tu Zariyat tu. So, ayat 56, surah ke-51 56. Kalau kita baca kejap. Sekejap ya. Last ya. Last saya cari saya, saya bagi jawapan tu. Okey, cuba kita tengok surah Zariyat kan. Sekejap saya tunjukkan betul. ayat dia supaya lebih lebih nampak. Surah Zariyat surah 51 ya. Ha, betul 51 alhamdulillah. Kita tengok ayat 56. Tak saya 51 56. Ha, ya Allah bagi tahu bahawa jenis semua Allah perintah untuk ibadat. Tengok 56. Ah ha, ni jawapan dia. Nampak tak saya paparkan? Allah kata apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tuhan kata apa? Dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembah dan beribadat kepadaku. Jadi, maknanya jin tu siapa? Iblis Allah cipta untuk beribadat kepada Allah, menyembah Allah. Syaitan Allah ciptakan memang untuk beribadat kepada Allah menyembah Allah tetapi mereka memilih jalan tak nak menyembah Allah dia semacam manusia lah manusia kan ada perbezaan ada yang sembah Allah ada yang tak nak sembah Allah sama ada macam jin ada jin yang nak sembah Allah ada jin yang nak syirikkan Allah yang nak syirikkan Allah tu siapa ibn syait iblis syaitan sama je ha inilah ayat dia utama ha, kalau orang tanya kenapa jin kena hisap ni ustaz lah ini kan ayat 56 bagi jawapan dia okey jelas ya moga-moga jelas kita belajar macam mana pula yang dikatakan jin tu Islam ustaz waduh okey tak apa Kat, tak apa insyaallah kita jawab ya okey cara dia macam mana ibu-ibu kita tengok. Nak tahu macam mana kan? Buka surah jin. Surah jin surah 72 kalau tak silap saya. Kejap. 72 ya. Eh? 72 kejap. 72. 71. Okay tengok. Surah 72. Ah betul surah jin surah 72. Okey eh. Saya tunjukkan pada ibu-ibu surah nombor 72. Tuan-tuan dan -tuan, puan Eh? Ah jin Islam ada ke ustaz? Ada. Dalil dia surah jin. Ni, nampak ni surah jin ni. Surah jin ya. Eh? Surah jin. Surah nombor 72. Okey, nak tahu Islam tak Islam? <laughs> kita tengok. Okey, ini kisah jin yang muslim yang dengar baca Quran lah. Kita kita pergi kat sini. Kita pergi dekat sini. Ah uh, ni ayat 7 ayat nombor 6 ni ada jin kata apa? Jin kata, jin jin bagi tahu kepada nabi. Ah uh, jin bagi tahu bahawa ada manusia yang mangkuk ayun ni dia pergi minta tolong dekat jin-jin. Tentuan jin, -jin. <laughs> Tuan -tuan, jin bagi tahu ada manusia pergi minta tolong dekat jin. Ya ke ustaz jin bagi tahu macam ada ustaz tahu jin bagi tahu. Ni ni ayat surah jin lah ni. Ha nampak tak? Ah, ha, nampak. Ni kena bacalah pada ayat mula ni. Ha, Allah kata apa? Qul uhiya ilayya anna sam'a nafarun min al-jin. Katakanlah wahai Muhammad telah diwahyukan kepadaku bahawa sesungguhnya satu rombongan jin telah mendengar al-Quran. Lalu mereka, lalu mereka, mereka berkata. Faqalu, faqalu ni siapa? Faqalu ni jin lah. Jin tu lah yang cakap. Dia mulalah skrip dia mula-mula. Dia kata, inna sami'na qur'anan ajaba. Lepas tu dia sambung ayat nombor dua. Yahdi ilal rushdi. Ha, ah, jin tu cakap, sampailah. Sampailah ayat yang enam ni. Jin tu cakap apa? وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنْسِ Dia kata, dan bahawa sesungguhnya adalah beberapa orang dari manusia. Dia buat apa? يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ Jin Ada beberapa mangkuk ayun dari manusia ni, dia kan, beberapa orang ni, dia menjaga dan melindungi dirinya dengan minta tolong jin. Jin tu bagi tahu sendiri. Lepas dia kata orang yang pergi minta tolong jin tu. Kan mereka ni siapa? Fadaduhumurahaqa. Allah mengatakan Nabi Allah mengatakan bahawa permintaan mereka kepada jin tu menjadikan golongan jin tu bersambah sombong dan jahat. Ha. Sebenarnya tak perlu takut pun dengan jin tu. Tapi ada beberapa manusia ni yang tak yang yang tak kenal Allah ni dia pergi minta tolong pada jin. Ni ayat ni ayat nama kita tahu. Siapalah sekarang ni ada orang buat jin minta tolong jin berubatlah nak apalah okey lepas tu nak tahu yang muslim tak muslim inilah ayat dia ha tengok ayat ayat, ayat nombor 13 sebab tu kita kita ingat tuan puan ya bercakap tentang perkara ghaib tak boleh hanya pendapat tak boleh pendapat manusia biasa tidak boleh perlukan ayat Quran perlukan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih ha, tak boleh kita ustaz ni cakap oh, oh, ustaz ni tak boleh ustaz tu dia bukan dalil ustaz ustaz bukan dalil ha. kalau dia sebut ayat Quran dan hadis itu baru dalil ha. jelas kan okey saya sebut saya sujud kata tuan bukti pada nampuan supaya tuan pegang jangan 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 pegang pada saya kata kena cakap saya belajar ustaz tu cakap rujuk surah ini ha. jadi tuan rujuk Quran Ha. jadi tengok surah jin ayat 11 Allah kata apa? Kat ayat 11. Allah kata jin tu cakap wa anna minas salihuna wa minna كُنَّا zalika kunna tara'iqa kidada jin tu cakap apa? Sesungguhnya ada di antara kami golongan yang baik yang soleh. Ada pula yang lain dari itu. Nampak tak ada yang soleh ada yang sebaliknya maka jin tu kata apa masing-masing ah -masing, ha, buat cara sendirilah ikutlah yang soleh tu nak ikut ke mana yang tak soleh tu nak ikut ke mana maknanya ada jin yang muslim ada jin yang soleh dengan jin tak soleh nak jelas lagi ah ha, ni tengok ayat 14 pula dalam surah jin Allah kata apa tentang jin. Jin cakap apa? Dia kata, "Wa anna minal muslimuna wa minnal qasituna." Ha, jin ni cakap apa? Bahawa sesungguhnya ada di antara kita golongan yang beragama Islam dan ada pula yang kufur. Ha, kan ada dua jenis. Ha, tapi jin yang Islam ni dia bagi tahulah Faman aslama faulaika takharru rusyada. Ha, dia bagi tahu siapa yang ikut Islam maka mereka lah golongan yang bersusungguh mencari dan menurut jalan yang benar. Itulah jawapannya tuan-tuan dan puan-puan. Kalau orang tanya, orang tanya ada jin Islam ke? Suruh rujuk surah apa? Surah jin. Itulah jawapannya. Wallahu ta'ala a'la bisawab. Jelas ya, tuan-tuan ya? Ha, jelas. Jadi kita dah dapat jawapan. Ha, selama ini yang mengatakan bahawa Iblis itu adalah malaikat merupakan pendapat yang tidak benar sama sekali. Jadi macam mana kita nak jawab dia? Kita katakan bahawa malaikat tu dia daripada cahaya. Iblis tu dia daripada api. Kan tak sama jawapan dia. Okay, eh? okay. kita teruskan dengan waktu malaikat diciptakan. Sikit lagi. Oh, kita dah pukul 4 dah. Okay lah. Nanti kita kena sambung hari lain. Kita sambung minggu depan ya. InsyaAllah. Nanti kita sambung pada minggu depan. Mohon maaf uh, atas kekurangan, kelemahan. Moga-moga pengisian pada petang ini dapat memberikan kita manfaat, dapat menambahkan ilmu pengetahuan kita. Moga-moga kita semakin beriman kepada para malaikat. Moga kita semakin beriman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kita mempelajari berkenaan dengan para malaikat. Baik. Kita sambung, kita akan guna nota yang sama ya. Nota untuk yang kedua. Ada pertanyaan lain? Ada pertanyaan lain? yang boleh saya kongsikan tak apa tuan-tuan perempuan tuan-tuan boleh bertanya kalau saya mampu jawab saya jawab sekat saya mana saya tahu ya banyak yang saya tak tahu tapi kadang-kadang tuan-tuan tanya soalan tu kadang-kadang bagi ilmu juga kepada kepada kami jadi boleh boleh bertanya okey kejap saya tutupnya. ayat ni okey ada pada-pada pertanyaan lain Sekejap saya tengok dekat soalan FB, tak ada ke ada? Saya tak pasti dekat FB Okey. Kalau tak ada pertanyaan, kita berhenti setakat ini. InsyaAllah kita jumpa pada minggu depan ya. Untuk siri yang keempat, kita menggunakan nota yang kedua. Kita masih lagi membincangkan bab yang kedua. Minggu depan, kita akan belajar tentang bila cahaya tu Allah ciptakan. Nanti kita akan kaitkan dengan para malaikat. Aku قول هذا واستغفر الله العظيم وبلاي والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته